Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina wattabi'it tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Firman Allah Ta'ala di dalam surah Al-Mutaffifin. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumun nasu lirabbil alamin. Firman Allah Ta'ala di dalam surah Al-Mutaffifin ayat yang pertama, wailul lil mutaffifin, kecelakaan yang besar bagi orang yang curang di dalam timbangan dan sukatan. Ayat di dalam surah Al-Mutaffifin ini Allah mengancam kita. Allah mulakan dengan satu amaran yang keras, menggunakan perkataan kecelakaan yang besar, menunjukkan bahawa peringatan yang akan disampaikan sebelum daripada itu merangkumi kehidupan kita setiap masa dan setiap detik, yang menyebabkan seharusnya dan sewajibnya kita sebagai umat Islam mengambil perhatian yang serius terhadap apakah amaran yang akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya kita berjaga-jaga di dalam perhatian kehidupan kita seharian. Kecelakaan bagi orang yang curang, yakni di dalam timbangan dan sukatan. Ayat ini membawa maksud bahawa kita orang yang berniaga. Biasanya kita mengatakan bahawa sukatan dan timbangan ini adalah orang yang berniaga. Sebenarnya orang yang tidak berniaga, adakah dia terlepas daripada ayat ini? Sebenarnya semua orang, sama ada berniaga ataupun tidak berniaga, semuanya tidak terlepas daripada ayat ini. Sebenarnya ramai orang mengatakan bahawa orang yang berniaga sahaja yang terlibat dengan ayat ini. Kita yang tidak berniaga, kita tidak terlibat dengan ayat ini. Mari kita baca dahulu, kemudian kita terjemahkan lagi. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Ayat yang kedua, iaitu mereka yang apabila menerima sukatan, yakni gantang ataupun cupak, kilo kita pada hari ini daripada orang lain, mereka mengambilnya dengan cukup. Ayat yang ketiga, wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Dan sebaliknya, apabila mereka menyukat atau menimbang untuk orang lain, mereka menguranginya timbangan tersebut. Ayat ini, 3 ayat yang kita baca ini, kalau kita tengok puratanya kepada orang yang bisnes berniaga timbang menimbang. Orang yang berniaga yang tak menimbang, kita rasa ianya tidak terbabit dengan ayat ini. Sebenarnya keseluruhan ayat ini terbabit kepada kehidupan kita seluruhnya. Sebagai suatu contoh, kita tidak berniaga dalam keadaan timbang menimbang. Kita kerja juru ukur tanah. Mana timbang menimbang dia? Kita mengukur tanah hendaklah bertepatan dengan apa yang telah ditetapkan mengikut sukatan yang sebenar. Itulah dia. Sama ada kita mengukur di lapangan, kita menulis di atas kertas, hendaklah bertepatan. Jangan dikurangkan, jangan dilebihkan. Yang kedua, orang yang bekerja dengan kerajaan ataupun swasta, yang bekerja outstation di luar kawasan, yang
tokek tak tahu, yang majikan tidak tahu. Mereka boleh claim mileage mereka sesuka hati mereka. Kadang-kadang sepatutnya balik pukul 6, pergi singgah di mana-mana restoran. Jadi balik pukul 8 malam. Makna 2 jam atau 3 jam itu dia telah mengambil masa kerja itu. Mereka menyukat dengan sukatan yang tidak sebenar. Mengikut Quran ini, kecelakaan ini terkena juga kepada mereka. Begitu juga kita yang menyukat kerja mengikut company-company ataupun syarikat-syarikat swasta, sepatutnya bekerja di antara pukul 8.30 hingga pukul 5.30. Kita masuk pukul 9, kita keluar patutnya pukul 5.30, pukul 5 kita sudah keluar. Kita mendapat gaji, walaupun punch card kita boleh punch card mengikut suku orang lain punch card kan. Tetapi sebenarnya di sisi syarak kita telah menipu sukatan timbangan waktu bekerja yang ditetapkan oleh majikan kita. Dan kita tahu yang kita melakukan penipuan kerana gaji yang diberi oleh majikan ini di antara pukul 8.30 hingga 5.30 kita telah curi masa majikan itu, masa kita bekerja. Maknanya apa jenis kerja yang kita lakukan ianya terbabit dengan sukatan dan timbangan. Kita kena ingat, sekali kita buat, kita mendapat gaji, walaupun gaji kita besar ataupun kecil, kita mencuri masa majikan waktu kita bekerja. Kita kena ingat, gaji yang kita dapat itu sebenarnya ada syak, ada ragu, ada sedikit penipuan di dalam timbangan waktu kita bekerja. Berhati-hati terhadap waktu yang telah kita buat. Kenapa? Ayat yang keempat. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun. Tidakkah mereka menyangka bahawa mereka akan dibangkitkan, yakni hidup sesudah mati. Dengan perbuatan kita yang berterusan, makan waktu dengan kerja-kerja yang kita lakukan itu, kita tahu kita menipu orang, sama ada dalam bercakap, waktu kita bekerja itu. Tidakkah kita menyangka kalau kita sebagai seorang yang beriman, kita perlu mengambil dan kita mengambil perhatian di dalam waktu itu, hidup kita sehingga mati kita. Kita ingat, adakah tidak kita menyangka bahawa mereka itu tidak dibangkitkan? Adakah kita ini tidak dibangkitkan sesudah mati kelak? Liyaumin azim. Allah mengatakan pada ayat yang kelima, hari kiamat yang amat besar, yakni huru-hara. Pasti kita menyangka bila hari kiamat itu berlaku, keadaannya sangat huru-hara. Bagaimana keadaan kita, bagaimana rupa kita dalam keadaan kita menipu majikan, dalam keadaan kita menipu timbangan, dengan kita menipu semua orang, dalam keadaan kita nak mengaut untung, matlamat menghalalkan cara. Ini bukan cara Islam. Orang yang beriman mesti mengambil perhatian semua perbuatan kehidupannya. Ada berita yang akan diterima, ada akibat yang akan diterima. Orang Islam ini dia akan mengatakan wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Perlu ada timbangan itu di dalam hati kita. Akibat yang baik akan dapat kepada orang-orang yang bertakwa. Wala udwana illa 'alal zalimin. Akibat jahat akan terkena kepada orang-orang yang zalim. Kita mencuri waktu walaupun sedikit, ianya zalim, ianya mencuri waktu. Itu sebab kita mesti orang yang beriman, mesti mengakui dan memperbetulkan keadaan, cara kita berfikir, cara kita bertindak. Allah bagi jelas lagi. Apa dia hari itu? Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Hari berdiri manusia untuk menghadap Tuhan sekalian alam. Limanil mulkul yaum dalam ayat lain. Siapa raja pada hari ini? Lillahil wahidil qahhar. Allah mengatakan, dia tanya dan dia sendiri jawab. Allah punya hari itu. Maknanya
kita dalam apa jua keadaan, kita mesti menghadapkan wajah kita. Allah sentiasa melihat kita. Allah sentiasa meneliti kita. Dan Allah punya GPS, Allah punya CCTV melihat keadaan kita ini. Sebagai orang yang beriman, mestilah standard kita orang yang bertakwa. Mesti mengakui Allah melihat kita. Allah mengakui, kita mengakui yang Allah bersama dengan kita. Itu sebabnya tuan-tuan, tak ada sebab bagi kita sebagai orang Islam, orang yang mengaku beriman, mesti mematuhi prasyarat kehidupan kita. Masa yang kita berikan, kita bekerja dengan orang. Sebab urusan kehidupan kita sangat bergantung kepada orang-orang yang bekerja dengan kita. Kita bekerja dengan orang, kita berurus dengan orang, kita berjanji dengan orang. Oleh itu tuan-tuan, bagi mengelakkan kecelakaan ini tertimpa kepada kita, kita mesti mengambil perhatian, membetulkan semula kehidupan kita agar kehidupan kita berbetulan dengan syarak. Mudah-mudahan sedikit tazkirah ini memberi peringatan dan menyentuh hati kita supaya kita membetulkan kehidupan kita. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.